Seterusnya di Embas, pelakon Syarifah Sakinah menyuarakan pendapat beliau mengenai konten di media sosial yang semakin merepek. Saya pun bukan content creator because saya rasa sayalah konten itu. Tak, maksud saya untuk menjaga saya punya kesihatan mental, saya memang lama dah tak main handphone. Bila saya buka lately ni untuk aktif balik, saya terkejut bila apabila saya tengok konten-konten influencers dan selebriti kita sekarang agak terkejut makin merepek-repek. Itulah yang saya agak sedih sikit sebab saya ni memang sangat sensitif dan sensible. Saya tak boleh nak lihat benda-benda yang merepek di social media. Kadang-kadang saya boleh marah, saya boleh sedih. Jadi put my phone away. It will affect your mind, it will affect semuanya. Please put your phone away. Alhamdulillah, saya syukur saya tidak meroyan di social media. I memang sensitif. I tak boleh.